tanpa mu. Senang buat duit. Tanpa mu ni mengisahkan tentang ucapan terima kasih Nastia kepada isteri-isteri kami dan juga Nastin tu sendiri dan juga kepada semua yang menjadi tulang belakang Nastia selama hampir 9 tahun ni. Itulah yang paling basic sekali dalam cerita tu. Tamu ni agak cepat juga. Kalau orang cakap, orang nak cakap kalau buat untuk draft tu sekejap. Dan nak nastiakan lagu ni tu ambil masa berapa lama ni? Finalize. Production wise rasa dalam 3-4 bulan lah. Tapi benda ni semua tahun lepas lagi dah siap sebenarnya. Cuma music video ni kita tahan dulu. Cintaku akan tetap di Isyana Sarasvati. Sebab kita tak dapat Isyana Sarasvati setakat ni untuk collaborate, so kita ada Pak Tam Sarasvati. Isyana, the reason why nak Isyana tu pun sebab karya dia tu is something else, bukan something yang kita biasa dengar. So kita nak benda yang ada kelainan, yang boleh digandingkan dengan Nastia punya style ke apa ke. Then probably insyaAllah maybe boleh. Dia penyanyi tau, dia musician yang hebat. Dia sendiri pun musician yang sangat hebat, betul. So tu antara sebab kenapa kita orang nak berganding dengan Isyana Sarasvati. Tapi tak apa, macam Rudy cakap tadi, kita ada Pak Tam Sarasvati. Setakat ni. Kamu meskipun ini hanya sia-sia. Start berlaku dulu lah. Aku dengan Rudy lah kan? Tak kisah kan? Okay. Rudy lah. Okay. Rudy, Nasir takkan hidup tanpa mu. Jeng. Tanpa mu, Nastia tak ada drama. Zack, oh Zack, tanpa mu. Senang buat duit. Senang buat duit. Tanpa mu, Zack, Nastia tak kering gusi. Weh, aku nak cakap apa? Man, tanpa mu, tak ada hari ni. Terima kasih banyak-banyak kepada Nastians yang menjadi tulang belakang kami daripada awal sampai ke hari ini. Terima kasih banyak-banyak sebab tak pernah jemu, walaupun kami kadang sendu, kadang tak sendu, kadang jadi chip small, kadang di atas, kadang di bawah, ditolak, ditarik, jatuh, kebangkit. Terima kasih kepada tim-tim behind the scene, Mr. Adi, Nabil yang kuat makan, Nazamin. Daripada Kelantan tak pernah minta apa-apa pun daripada kami. Itu yang kami sayang sangat kat mereka. Terima kasih banyak-banyak. Semoga tahun 2020 ni merupakan tahun kita lah, orang cakap. InsyaAllah.